Assalamualaikum. Bertemu kita dalam siri 5 minit je. Pada hari ini saya akan berkongsi tentang perpaduan. Berkata tentang perpaduan, perpaduan ni sinonim dengan cara kita menguruskan perbezaan antara kita. Jadi kita tahu di Malaysia ini masyarakat kita terdiri dari masyarakat berbilang kaum, yang berbilang budaya, agama dan bahasa dan sebagainya. Jadi memahami konsep masyarakat majmuk ni adalah satu ilmu yang sangat penting agar negara kita dalam keadaan aman, damai, sejahtera. Jadi ada 4 poin yang saya ingin kongsikan pada hari ini. Yang poin yang pertama adalah apabila kita berinteraksi dengan kaum yang lain, Allah SWT menyebut dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Jadi kita seru manusia ni ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin ada antara kita yang malu untuk memperkenalkan agama, tetapi janganlah kita malu kerana ini adalah salah satu topik yang boleh kita berbincang dengan mereka, kerana kita hidup dalam satu negara yang sama. Jadi kita perlu ada sikap untuk silang budaya, silang mengetahui apa yang mereka percaya dan sebagainya, dan mereka juga berhak untuk tahu apa yang kita percaya. Baik, dan untuk kita tahu atau kita berbincang dengan mereka tentang topik ini, kita perlu ada ilmu lah. Kan, penting untuk kita ada ilmu dan sebagainya. Sebab itu ud'u ila sabil rabbika bil hikmah ini datang dengan tanggungjawab untuk kita tahu budaya mereka, kepercayaan mereka sebelum kita berbincang dengan mereka. Baik, yang kedua adalah wal mau'izatil hasanah. Jadi memberi peringatan atau nasihat yang baik. Jadi nasihat-nasihat ni adalah satu elemen yang penting lah dalam penceritaan. Jadi mana-mana insan pun suka dengan cerita. Jadi kalau kita boleh selitkan mau'izah yang baik daripada akhlak-akhlak Islam, daripada nilai-nilai Islam, inilah satu dakwah kita yang boleh kita sampaikan dalam berbilang kaum. Dan kita tahu mana-mana kaum, mereka juga ada nilai-nilai universal yang berkongsi dengan kita, seperti kasih sayang, bercakap benar, keadilan, menolak rasuah dan sebagainya. Baik, yang ketiga, jika ada keperluan untuk berjidal, dan Allah SWT menyambung dalam surah An-Nahl, wajadilhum billati hiya ahsan. Jika ada keperluan untuk berbahas, berdialog, maka kita berbahas dalam keadaan yang paling baik. Ahsan, kita berdialog dengan penuh sopan santun, dengan hujah yang tepat, bersiap sedia dengan hujah-hujah, dengan nilai-nilai yang baik, yang tidak merendah-rendahkan pihak yang kita berdebatkan. Jadi di situ kita boleh tahu ada garis panduan di dalam Al-Quran apabila kita berinteraksi dengan manusia. Jadi panduan-panduan ni perlulah kita amalkan dalam sebuah masyarakat majmuk, yang Malaysia sangat dikenali dalam masyarakat dunia sebagai masyarakat yang pandai mengurus perbezaan. Jadi sepatutnya ayat Quran ini menjadi satu kebanggaan kita, untuk kita sampaikan, menjadikan satu norma kepada masyarakat apabila ingin melakukan atau berkomunikasi, ada garis-garis panduannya. Tidak kita terus dengan memukul, tidak kita terus dengan menghinanya, mencercanya dan sebagainya. Baik, yang keempat adalah walaupun dalam komunikasi ada kadang-kadang kita sebut sebagai turun dan naik. Dan bila kita berkomunikasi ini, bukan setiap masa kita akan menang hujah kita, kan? Kadang-kadang kita terpaksa diamkan untuk menjaga maslahat yang lebih besar. Dan dalam hal ini, yang paling penting sebagai orang Islam adalah untuk menjaga akhlak kita, supaya kita menang akhlak, kan? Yang mana Allah SWT menyebut dalam surah Al-Fusilat, وَمَنْ أَحْسَنَ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ. Siapa yang lebih baik daripada orang yang mengajak atau menyeru kepada Allah SWT. وَعَمِلَ الصَّالِحَ, melakukan perkara yang baik, amal-amal soleh. وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, dan berkata aku ni orang Islam, orang-orang Muslim. Jadi 4 poin ni hari ni yang saya kongsikan adalah sebagai satu garis panduan, yang mana sebelum kita melakukan kekerasan, di sana ada cara lain, yang mana berdialog, mendengar dulu, menjadi pendengar yang baik, kita bertanya dulu, melihat konteks yang lebih besar. Ini adalah sebagai langkah untuk kita mengamalkan keadilan dan sejahtera dalam negara kita. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama membina masyarakat